Hai guys, kembali lagi dalam Night Gaming. Hari ini kita akan tengok cerita lawak. Orang ni nak berak. Dua orang polis ini tak bagi. Macam mana cerita dia? Mari kita tengok sekarang. Dan jangan lupa subscribe, like dan komen di bawah, okey? Cuba berhenti berok. Boleh tak polis? Ya udah. Bisa hamil. Duk diam kau mau aku nak cakap telefon. Kecik malak. Cuba bawa aku ke Kuantan. Kenapa diam? Tak ada suara. Aku ada suara lah bodoh. Benda? Bodohmu. Mu tak boleh kecik malak-malak ke? Cerdik. Betul kan? Cerminlah sikit muka tu. Tadi makan nasi lauk kat gerai tadi. Pinjam duitmu dulu, nanti aku bayar balik Lepas ni memang tak boleh. Tak boleh belanja lagi. Pergi ke? Guna duit kau lah boleh. Tak heran lah setakat nasi lauk. Kalau tak heran, kenapa nak bayar pun tak mampu? Sebab aku dah beli air suam. Patutlah. Weh, muka kau macam monyet. Sudah. Tak nak dengar dah. Mu cakap molek natang ke aku tembok. Setakat tembok buat natang. Kita settle luar jom. Serius? Tapi mu tak boleh pukul aku balik. Cabut baju. Natang. Cabut je lah. Diam! Baru je diam. Sejarah mu fan. Aku lulus lah weh. Ya. Jadi cuba diam. Tak. Nak tembak ya? Tak lah makan lagi. Panjang umur dia. Patut dia duduk depan. Dah lah marah ya. Bang, adik nak berak ni. Kejam. Mu curi duit? Mak aku nampak mu curi 7,000. Lepas tu mu pergi beli peti ais krim. Sedapnya. Campur susu. Cak tepot. Mana ada? Mais luka. Mu boleh? Buah. Kau pisang. Habis. Kepok pun. Tak apa. Biar. Dah. Cukup. Tolong. Dah. Cukup. Tokmu. Sakit otak. Dah. Bah. Hantar balik rumah. Mak. Mu ketuk ke? Dah bukan kentuk ni. Aku dah berak dalam seluar. Subscribe.